dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semoga Aidil Adha yang diraihkan pada hari ini kita sambut dengan semangat pengorbanan, kepatuhan dan kesabaran yang berterusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, sebagai tanda kehambaan dan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, marilah kita memperbanyakkan lafaz takbir, tahlil dan tahmid bermula selepas solat subuh 9 Zulhijjah dan sepanjang hari tasyrik sehinggalah hari Jumaat ini. Mudah-mudahan ia akan dapat menghidupkan hati dan jiwa kita dengan mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala, selaras dengan perjuangan memerangi wabak COVID-19 pada masa kini. Marilah kita bersama-sama menghayati khutbah yang bertajuk pengorbanan tanpa henti. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah, sambutan Aidil Adha sangat berkait rapat dengan pengorbanan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Lihatlah bagaimana ketaatan yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi Ibrahim alaihissalam, istrinya Hajar dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam terhadap segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi Ibrahim alaihissalam telah diuji oleh Allah dengan berbagai-bagai ujian sejak baginda masih remaja sehinggalah ketika berkahwin dan selepas memperolehi zuriat dalam usia yang sudah tua. Namun Nabi Ibrahim alaihissalam tetap kekal mengharungi segala ujian tersebut dengan penuh sabar dan bergantung harap sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah pengorbanan tanpa henti yang perlu menjadi teladan kepada seluruh umat Islam apabila ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala lebih diutamakan daripada segala-galanya. Keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam telah menunjukkan betapa bahwasanya sifat sabar dan redha akan membina kekuatan rohani dan jasmani. Firman Allah dalam surah As-Saffat ayat 102. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falamma balagha ma'as sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insya'allahu minas sabirin. Maksudnya, maka ketika anaknya itu sampai ke peringkat umur yang telah membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya, Nabi Ibrahim berkata, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku telah menyembelihmu, maka fikirkanlah apa pandanganmu. Anaknya menjawab, wahai ayahku, jalankanlah apa yang diperintahkan kepada kamu. InsyaAllah ayah akan mendapati daku dari orang-orang yang sabar. Hebatnya pengorbanan Nabi Ismail alaihissalam yang sanggup mengorbankan masa remajanya semata-mata bagi menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala. Ini sewajarnya menjadi teladan kepada kita semua. Betapa besarnya nilai pengorbanan dalam mentaati perintah Allah melalui mimpi kepada baginda. Tanyalah diri kita, apakah bentuk pengorbanan yang telah kita curahkan? Atau adakah di antara kita yang masih leka dengan kenikmatan dunia yang sementara ini sehingga melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kisah pengorbanan tanpa henti Nabi Ibrahim alaihissalam juga wajar dihayati. Anak dan isteri baginda ditinggalkan di bumi yang gersang dan tandus serta tiada berpenghuni dengan penuh keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala.
maka malah doanya telah dirakamkan oleh Allah SWT dalam surah As-Saffat ayat 100. Rabbi habli minas salihin. Maksudnya, ya Tuhanku, anugerahkanlah kepadaku seorang anak yang termasuk di kalangan orang-orang yang saleh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, amalan berdoa yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam harus menjadi ikutan kita bersama. Di saat kita diuji dengan berbagai ujian, termasuk pandemik COVID-19 yang belum menunjukkan pengakhirannya ini, janganlah kita merasa letih untuk terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu yakin segala doa yang baik pasti akan dimakbulkan oleh Allah berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Ma min mu'min yansabu wajhahu ila Allah yas'aluhu mas'alata illa a'tahu iyyaha imma ajjalaha lahu bid dunya wa imma dakharaha lahu fil akhirah ma lam ya'jal. Qala ya Rasulullah wa ma ajalatu? Qala yaqul da'awtu wa la urahu yastajabu li. Maksudnya, tidak ada seseorang mukmin yang menghadapkan wajahnya, yaitu berdoa kepada Allah, memohon apa sahaja permohonan, kecuali Allah akan kabulkan permohonannya. Sama ada Allah akan segerakan permohonannya di dunia atau disimpan untuk di akhirat, selagi mana dia tidak tergopoh-gapoh. Sahabat bertanya, bagaimana tergopoh-gapoh wahai Rasulullah? Rasulullah SAW bersabda, tergopoh-gapoh itu adalah, ia berkata, aku telah berdoa beberapa kali dan aku tidak nampak Allah kabulkan doaku. Justru janganlah sekali-kali kita merendahkan kuasa doa. Usahlah sekali-kali berputus asa dengan berdoa. Jika terlambat diperkenankan, kemungkinan Allah akan memurniakan perkara yang lebih baik daripada apa yang kita minta kepadanya. Berhubung dengan doa, sebenarnya ada adab doa yang telah ditetapkan oleh agama kita. Berdoa juga mestilah kita mengikuti tertib, termasuklah tertib dan keikhlasan hati. Janganlah sekali-kali kita berdoa dengan cara kelang kabut atau doa terlalu cepat sehingga tidak dipahami doanya. Terutama sekali dalam doa-doa yang terdapat dalam sembahyang kita, sepatutnya kita berdoa dengan penuh pengharapan dan penuh tertib. Contohnya, doa semasa di antara duduk dua tahiyat merupakan satu doa yang penting. Begitu juga doa sewaktu doa kunut, seharusnya kita berdoa dengan penuh harap dan penuh tertib. Begitu juga dengan surah Fatihah, mengandungi doa yang besar yang perlu kita memberi perhatian semasa kita membaca doa tersebut. Muslimin muslimah yang dimuliakan, mengakhiri khutbah, marilah kita mendidik jiwa kita untuk meletakkan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya melebihi segala-galanya. Antara pengajaran yang dapat kita petik di pada khutbah sebentar tadi, yang pertama, kita mestilah melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keyakinan. Perkara ini membentuk sifat takwa dan keimanan dalam diri manusia. Kedua, kita adalah memelihara hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala pada setiap masa melalui ibadah yang dilaksanakan dengan sabar dan ikhlas. Secara tidak langsung, hubungan sesama manusia juga akan terus terpelihara. Ketiga, ibadah haji dan korban mampu mengikis sifat keriput
yang akan meretakkan hubungan sesama manusia. Malah ibadat ini juga sebagai tanda kita bersyukur di atas nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 68. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna awwalan nasi bi Ibrahim lalladzina ittaba'uhu wa hadzal nabiyyu walladzina amanu walladzina wallahu waliyul mu'minin. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang hampir sekali kepada Nabi Ibrahim dan berhak mewarisi agamanya ialah orang-orang yang mengikutinya dan juga Nabi Muhammad SAW ini serta orang-orang yang beriman, umatnya yaitu umat Islam. Dan ingatlah, Allah ialah perlindung dan penolong sekalian orang-orang yang beriman. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل مني وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أحد رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر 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 ولله الحمد. الحمد لله معيد الجمع والأعياد وجامع الناس ليوم لا ريب فيه إنه لا يخلف الميعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند ولا مضاد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل العباد صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والتناد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فهي الزاد ليوم المعاد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah pada pagi ini kita merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat, melutut memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala di atas segala kesalahan yang telah kita lakukan. Semoga taubat kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Di hari ini juga marilah kita bersama-sama menghidupkan syiar Aidul Adha dengan melakukan ibadah kurban pada hari ini dan hari-hari tasyrik. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma 'amila ibnu Adam yawm an-nahri 'amalan ahabba ila Allah 'azza wa jalla min hiraqati dam wa innahu la ya'ti yawm al-qiyamati bi quruniha wa adlafiha wa ash'ariha wa inna ad-dama la yaqa'u min Allah 'azza wa jalla
bimakanin qabla an yaqa'a 'ala al-ard fatibu biha nafsa. Maksudnya tidak satu amalan yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan oleh anak Adam pada hari ini, pada hari Aidul Adha, selain daripada menumpahkan darah, yaitu menyembelih binatang kurban. Sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat dengan tanduk-tanduknya, kuku-kukunya, dan bulu-bulunya. Dan sesungguhnya darah itu akan menitis di satu tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala sebelum ia tumpah ke bumi. Maka perelokkanlah korban itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, pada hari ini juga marilah kita memperbanyakkan ucapan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, seperti mana firman Allah dalam surah Al-Ahzab ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maksudnya, Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa Allahumma 'anil arba'atil khulafa'ir rasyidin wa 'an alihi wa ashabihi ajma'in wa 'anit tabi'in wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin wa 'anna ma'akum bi 'afwika wa ihsanika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wasmal Allahumma bi'inayatika wa tawfiqika ala malikina Kebawah Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang ke-16 Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Wakaza Tuan Yang terutama Tun Datuk Sri Utama Ahmad Fauzi bin Haji Abrazak yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang. Allahumma adfa'anna al-bala'a wal-wada' والداء والفحشاء والمنكر والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين ودمر يا ربنا أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن شيء الأسقام يا أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ya Allah, Tuhan, Engkau peliharakanlah negara Malaysia ini daripada wabak. Jauhilah negara kami ini daripada wabak COVID-19. Engkau jauhilah negara kami dari bala bencana, wabak, penyakit, huru-hara, fitnah dan piana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum wadhkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la ilaha akbar
Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terusnya kita akan ahli, iaitu dikenakan oleh Umi Bayang.